201. Bismillahirrahmanirrahim. Ada pun tanda kembalinya menjadi sihat sesudah pengubatan. Sakit kemudian balik sihat balik, maka dilihat pada penyakit yang diobati. Kalau yang diobati itu penyakit kikir, mana bakhil, maka itu penyakit yang membinasakan dan yang menjauhkan daripada Ta'ala. Dengan sebab ada kikir menandakan ada dalam kalbi dia apa? Hubbul mal, kasih pada harta. Hubbul hubbul mal, ya, hubbul dunia semua ada. Sedangkan hub itu sifat yang mahal, kasih, rindu, kasih yang kuat. Kita nak letakkan dengan Tuhan, tiba-tiba letakkan dekat duit, ke harta benda, jadi rosak. Ya, jadi kalbi pun akan jadi berpusing, tidak menghadap Tuhannya. Maka obat dengan memberi harta dan membelanjakan dia. Ya, dia rasa sayang harta itu pergi belanjakan. Nafsu macam tu, entah disentian tak cukup panjang. Ya, tak cukup lagi banyak cukup. Dari 10,000 nak 100,000, dari 100,000 nak juta nak bilion lagi kan. Sampai tanah masuk dalam mulut dia cukup. Akan tetapi kadang-kadang harta itu diberikan sampai kepada batas yang menjadikan mubazir, membuang-buang harta. Dia kena jagalah. Maka mubazir itu pula menjadi penyakit pula. Innal mubazirina kana ikhwana syayatin. Mubazir itu kawan syaitan. Jadi belanja itu bil iktisad, dengan memada-mada. Jangan terlampau bakhil, jangan terlampau boros. Itu makna pertengahan. Itu orang yang cerdik. Sebab al-iktisad nisful ma'isyah. Berperancangan itu setengah daripada kehidupan. Mana kehidupan yang cantik yang Nabi setuju, ialah berperancangan. Jangan pakai balon ni, kan? Dia nampak banyak, dia balon, dia belanja, dia tak ada tolongnya tu. Ya, ada pula tu sayang pula, banyak simpan tak belanja langsung sebab nak pandang banyak. Lepas tu malaikat maut datang, apa hang tadi? Dia pun nak cari, tak dapat guna langsung. Jadi guna pada benda yang disuruh. Jangan sampai peringkat membazir. Sebab membazir di kawan syaitan, ya. Dan jangan sampai bakhil juga. Bakhil pun kawan syaitan juga, sampai zakat pun tak keluar, kan? Lalu menjadi seperti orang yang mengubat, ya, dingin dengan panas, sehingga keraslah panas, maka itu pun penyakit pula. Ya, so, sejuk dia nak bagi panas, lalu dia bakal panas now, ada jadi penyakit lain pula. Jadi maknanya kena sederhana. Khairul umur awsatuha, sebab dia pekerjaan ialah pertengahan. Akan tetapi demi dicari ialah apa? Kelurusan di antara panas dan dingin. Mana biar dapat sederhana. Begitu pula yang dicari, ya, kelurusan antara pemborosan dan kekikiran. Mana jangan sampai boros dan jangan sampai kedekut. Sehingga berada di pertengahan, ya, dan dalam penghabisan jauh dari dua tempat tadi. Kalau anda ingin mengetahui pertengahan di mana letak dia, iktisad dekat mana tu, maka perhatikanlah kepada perbuatan yang diharuskan oleh akhlak yang ditakuti itu. Kalau perbuatan tersebut lebih mudah bagi engkau melaksanakannya dan lebih enak daripada perbuatan yang menjadi lawannya, maka yang kuat pada engkau ialah akhlak yang mewajibkan perbuatan tersebut. Misalnya bahawa menahan harta daripada memberi, kan? Dalam kalbi dia kata jangan beri, penat kau cari macam-macam, kan, bakhil. Tu. Menahan daripada memberi dan mengumpulkan. Kita nak kumpul, nak banyak lagi banyak. Lebih mana enak dan lebih mudah bagi engkau daripada memberikannya kepada yang berhak, terutama dalam bab zakat. Maka ketahuilah bahawasanya yang kuat pada engkau ialah apa? Ialah akhlak kikir, bakhil tu. Dari itu maka tambahlah membiasakan memberi. Kalau sifat tak keluar, biasakan lagi, biasakan beri sampai ditinggal, sampai sifat tu hilang. Maka ketika itu dia akan dapat banyak rahsia daripada Allah Ta'ala. Allah Karim. Kemudian kalau memberi pada yang tidak berhak, ya, lebih enak bagi engkau dan lebih ringan kepada engkau memberikan kepada yang benar. Maka telah, ya, kuatlah sifat boros.
ya, dia belanja yang bukan-bukan, memakan, ya Allah, kan, yang bukan-bukan lebih melampau sangat pun jadi kesalahan. Maka kembali kepada membiasakan menahan, tidak memberi. Habis. Dia duduk pertengahan, ya. Duduk pertengahan. Kemudian sentiasa hendaknya engkau mengintip diri engkau. Jangan intip orang, intip diri kita sendiri, kita perhati tengok ke mana keadaan dia. Ya, dia minat ke mana, dia laju ke mana, ya. Kena kawal. Kalau laju sangat tentu pasal kena break, kan. Kalau lembab sangat pula kena pecut, jangan lembab. Habis. Sentiasa hendaklah engkau mengintip, mana kita murakabahkan, muhasabah dia, dan mencari bukti tentang akhlak engkau. Kita perhatikan mana, ya, ambil masa memerhatikan diri kita sendiri, jauh ke dekat dengan Tuhan, terang ke gelap dan seterusnya, dengan memudahkan perbuatan dan menyulitkannya, sehingga hubungan hati engkau terputus daripada menoleh kepada harta tadi, lalu engkau tidak cenderung kepada memberikannya dan menahannya, tetapi hati itu pada engkau menjadi seperti air. Maka engkau tidak meminta pada air itu selain menahannya kerana apa? Keperluan orang memerlukan, atau memberikan kerana keperluan yang memerlukan. Itu dia. Walhasil dia kena iktisad, ya, pertengahan. Kemudian tiada yang kuat pada engkau di antaranya memberi dan menahan. Maka tiap-tiap hati menjadi seperti demikian, maka Allah SWT mendatangkan akan hati yang selamat, ya, dan kedudukan ini khusus, dan harus hati itu selamat dan akhlak yang lain, sehingga ia tidak mempunyai hubungan dengan satu yang menyangkut dengan dunia, supaya hati dia terlepas daripada ikatan dunia, baru dia boleh berjalan. Kemudian putus segala hubungan dengan dunia, tiada menoleh lagi kepada dunia, sebagaimana Isra Mi'raj Nabi itu dah tak menoleh untuk pun. Dan tiada merindu, apa lagi nak rindu, dia buang kerana sebab dunia. Maka ketika itu ia kembali kepada Tuhannya sebagai kembalinya jiwa yang telah tenang. Ya Tuhan nafsul mutmainnah, ya. Yang mana rela dan diridai, dirida rela direlakan, ya, yang masuk dalam rombongan hamba Allah yang muqarrabin, yang hampir dengan Allah Ta'ala, daripada Nabi-Nabi, orang-orang siddiqin dan orang syahid dan orang yang saleh. Dan baiklah mereka itu menjadi kawan. Kalau sifat bakhil tak ada, maka dia jadi cantik. Kemudian terkala pertengahan yang hakiki di antara dua tepi itu sangat sukar, bahkan lebih halus daripada rambut dan lebih tajam daripada pedang, maka tidak dapat dibantah lagi. Bahkan siapa yang ya, di atas jalan lurus cantik, ya, as-siratul mustaqim, ini jalan lurus, di dunia nasai ia akan mempunyai seperti jalan itu di akhirat nanti. Mana kehidupan di dunia membayangkan di sana. Kalau sini kita cantik, kata dunia dia laju mengejar perintah Tuhan, semangat betul, maka di atas jalan sirat dia laju. Kalau yang lembab, dia lembab. Yang tersangkut maksiat, tersangkut, jatuh ke bawah. Itulah maksud dia. Jadi bayangan tu ada untuk kita makna membuat persiapan di sana. Ada benda-benda yang Tuhan jadikan untuk menjadi peringatan. Kemudian sedikitlah hamba itu terlepas daripada kemeringanan, daripada jalan yang lurus. Mana jarang manusia itu dapat betul-betul atas jalan yang dia redha. Ada kadang sangkut sana, ada sangkut sini, kan banyak istighfar minta ampun pada. Yang ini jalan pertengahan dia, sehingga ia tidak miring, tidak mirip kepada salah satu daripada tepi tadi, tak ke kanan tak ke kiri. Lalu hatinya tersangkut pada tepi yang miring kepada. Tapi kalau tersangkut habislah, ya. Maka kerana inilah manusia tidak terlepas dari azab, ya, azab apa saja, dan sehingga di neraka walaupun ia seperti kilat, ya. Allah firman Ta'ala, wa in minkum illa wariduha
kana ala rabbika hatman maqdiyah summa nunjil ladzi nattaqau. Dan tiada seorang pun di antara kamu yang tiada masuk ke dalamnya. Semua warid mendalu atas sirat. Iaitulah keputusan Tuhan yang tidak dapat dihindarkan. Akhirnya kami lepaskan orang-orang yang menjaga diri daripada kejahatan, ya. Habis itu. Kemudian firman Allah, wa in minkum, jadi apa? Menunjukkan pada kita tidak ada satu pun yang terlepas, melainkan semua akan lalu. Maka ulama kata dalam tersirat tengok keadaan kita. Kalau kita atas dunia laju buat ibadat, ya, maka sana laju dah. Kalau lembab, lembablah. Kalau jatuh maksiat, mana jatuh atas sirat. Desap ke bawah dah, tengok kata tobat, desap ke bawah terus. Ya, sebab ada yang tobat bangun jatuh suspend. Tapi yang pas. Dia kena maksiat cepat tobat, jalan balik. Kena maksiat tobat balik, buat ibadat. Kena maksiat cepat tobat. Ada yang macam yang pesen atas sirat, yang terlampau laju, yang mana nak pijak disentap pun ada juga itu gulungan kilo riba, pemakan riba yang ada dengan sistem riba wa na'ayadzubillah. Allah. Kemudian artinya orang-orang yang lebih banyak dekatnya kepada jalan lurus daripada jauh, ya, dan kerana sukarnya kelurusan istiqamah itu, maka harus bagi masing-masing hamba ta'ala berdoa kepada Allah, wajib dengan doa setiap hari 17 kali, iaitulah ihdinas siratal mustaqim dalam Quran dan sembahyang tersebut, jadi wajib bacaan. Kemudian dalam bacaannya pula ihdinas siratal mustaqim, mana tunjuk oleh kamu akan kami, ihdinas siratal mustaqim, jalan yang lurus, itu jalan Islam. Kerana wajiblah membaca Al-Fatihah pada setiap rakaat solat 5 waktu, ya. Salat liman lam yaqra bi Fatihil kitab, tidak ada sembahyang bagi orang tak membaca Fatihatul kitab, mereka kewajipan. Jadi sini diminta apa? Tunjuk jalan yang lurus, ya, jalan yang minan siddiqin syuhada'i was salihin, dan nabiyyin was syuhada'i was salihin, jalan nabi-nabi, jalan para syuhada dan orang yang sah, yang saleh. Dan kena sukarnya, ya, kelulusan dari itu. Mana tadi? Kemudian satu lagi diriwayatkan bahawasanya sebagian mereka bermimpi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu dia bertanya, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, engkau telah bersabda, beruban kepalaku oleh surah Hud, ya. Itu. Mengapa engkau bersabda demikian? Gitu kan, nak mana apa? Beruban. Apa sebab? Itu. Kemudian Nabi SAW pun menjawab kerana firman ta'ala, fastaqim kama umirta, istiqamah mana berpegang, ya, pada jalan lurus atau tetap pendirian sebagai yang diperintah kepada, maka itu bukan jalan yang mudah. Sampai beruban Nabi SAW, hebat surah. Habis. Kemudian satu lagi, istiqamah di jalan yang lurus ada sangat sulit, bukan senang, tetapi sepatutnya manusia berusaha mendekati yang lurus. Jikalau ia tidak mampu pada hakikat yang lurus, maka tiap-tiap orang, ya, yang ingin terlepas dari keburukan azab, maka kelepasan itu tidak ada selain dengan itulah amal saleh, mana perbuatan yang baik. Dan perbuatan baik itu tidak timbul selain daripada akhlak yang baik. Maka hendaklah masing-masing mencari sifat dan akhlak, ya, sebab yang tasawuf dibincang khas bagian dalam. Hendaklah dihitungkan dan diusahakannya dengan pengobatan, ya, cara rohani, cara dia lah, ya, satu demi satu supaya termaknanya dan saya menurut tertib dia. Itu dia antara apa cara yang terbaik. Kemudian kita memohon kepada Allah SWT yang Maha Pemurah menjadikan kita termasuk orang-orang yang muttaqin, mana orang yang betul-betul menjunjung perintah Allah, yang bertakwa. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Subhanakallahumma